cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara bicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Politik PAS yang bercelaru Pemimpin PAS sentiasa mengeluarkan kenyataan kononnya menyokong penuh titah Raja-Raja Melayu. Apatah lagi apabila mereka lihat titah tersebut memberi kelebihan kepada parti itu. Tetapi pada masa yang sama, mereka berskongkol dengan penderhaka. Ini termasuk mempertahankan pelan pemulihan negara yang dirancang oleh Perdana Menteri Tebu Atap, Tan Sri Mahyadi Mak Yassin untuk keluar daripada perangkap COVID-19. Kata Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, semua pihak perlu memainkan peranan masing-masing dalam usaha untuk menjayakan pelan pemulihan negara itu yang memerlukan pengemblingan semua pihak dalam menjayakan apa yang dirancang oleh kerajaan. Pelan pemulihan negara negara adalah langkah tepat. Dalam situasi begini, amat malang bila ada pihak yang menggugat kestabilan negara ujarnya seperti di peti Harakah Daily 13 Ogos. Beliau mengingatkan sebuah pihak khususnya pemimpin politik supaya menumpukan seluruh tenaga kepada usaha menguruskan ketidakseimbangan sosial ekonomi masyarakat ketika penularan COVID-19 semakin membimbangkan. Jom kita bandingkan kenyataan Tuan Ibrahim kepada Harakah Daily dan Malaysia Kini pada hari yang sama. PAS tetap tidak setuju kalau DAP berada dalam kerajaan. Katanya seperti di petik Malaysia kini 13 Ogos Tuan Ibrahim berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan Mahyadin semasa menyampaikan ucapan yang disiarkan ke seluruh negara pada lewat petang Jumaat Kelak Tuan Ibrahim paksa semua rakyat Malaysia terima pelan pemulihan negara separuh masa yang tidak dibahas secara terperinci di Parlimen seperti kehendak titah Yang di-Pertuan Agong tetapi pada masa yang sama menolak penyertaan DAP siapa Tuan Ibrahim yang mahu menyingkirkan rakyat Malaysia untuk menjadi sebahagian daripada kerajaan Jauh sungguh bezanya pemikiran politik pemimpin PAS ini dengan pemimpin amanah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof. Sifat Islam yang penuh rahmah adil dan sebagai petunjuk kepada manusia pasti menyediakan jalannya untuk memandu umat Islam di Malaysia hari ini yang berada dalam persimpangan kritikal krisis kepimpinan. Hujah Mujahid dalam tulisannya selepas mendengar kejutan dari Mahyadin. Beliau menyandarkan hujahnya daripada firman Allah Subhanahu SWT dalam surah Al-A'raf ayat 156. Rahmatku mahaluas ke atas segala segala sesuatu. Dan surah An-Nahl ayat 89 dan kami turunkan kepada engkau wahai Muhammad al-kitab yakni al-Quran menjelaskan setiap sesuatu dan sebagai petunjuk rahmah dan berita baik untuk kaum muslimin. Mujahid berpendapat umat Islam perlu memahami bahawa dalam disiplin ilmu Islam permasalahan pemerintahan dan kepemimpinan umat ianya dipandu oleh kerangka siasat syariah. Kata Mujahid ilmu siasat syariah secara rumusannya adalah ilmu berkaitan pemerintahan yang meletakkan piawaian dalam adab pemerintahan dan urusan pemerintahan dalam menyampaikan kepentingan rakyat. Segala pandangan memahami krisis hari ini perlu ditundukkan kepada prinsip umum pemerintahan atau al-ahkamul ammah li siyasa dalam Islam seperti keadilan, kemanusiaan, memenuhi hak, mematuhi perjanjian dan lain-lain nilai yang diperakui oleh Islam sebagai rujukan yang sah dalil dan nasnya ujar beliau. Al-Quran memerintahkan kita berlaku adil dan ihsan serta melarang perbuatan keji, mungkar dan bersikap melampaui batas. Orang Islam berpegang teguh kepada syarat-syarat dalam perjanjian. Dalam perhubungan ini, Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan syarat untuk terus menikmati keabsahan politik bagi seorang Perdana Menteri kepada perkara 43, kurungan 4 dan isu galas ganti kepimpinan turut diperincikan dalam perkara 43, kurungan 2, kurungan A yang terletak atas perkiraan dan pertimbangan yang dipertuan agung. Namun syarat itu mengandungi tanggungjawab yang wajib ditunaikan. Di negara kita pada hari ini tanggungjawab itu membabitkan keputusan kerajaan antaranya dalam menjaga nyawa rakyat apatah lagi setelah Covid-19 menyerang dengan begitu dahsyat sehingga jumlah keseluruhan kes sudah mencapai 1.4 juta dengan belasan ribu kematian. Ternyata kerajaan Perikatan Nasional gagal memenuhi tanggungjawab dalam syarat tersebut. Terdapat penguatkuasaan Undang-Undang Dua Darjat peniaga kecil bungkus Rakyat hilang mata pencarian, kadar pengangguran meningkat, rakyat dilanda kemurungan sehingga ramai yang sanggup membunuh diri. Itulah bukti kegagalan dalam memenuhi tanggungjawab tersebut. Tidakkah pemimpin PAS dapat melihatnya selain meratib? kebencian kepada DAP. Sedangkan seperti yang ditegaskan Mujahid, Islam itu adil dan penuh kerahmatan. Walaupun semasa ujian krisis, janganlah sempitkan keadilan Islam atas dorongan sentimen dan kejumudan dengan mengambil sikap ambil mudah lalu mengatakan ini adalah sikap Islam. Jom Channel ingin berkongsi petikan oleh Sarjana Islam Ibnu Taimiyah. Sesungguhnya sesiapa yang tiada pengetahuan tentang sesuatu wakil, konteks yang berlaku dalam kehidupan manusia dan tanggungjawabnya kepada agama. Sebenarnya dia tidak tahu hukum Allah ke atas hamba-hambanya. Jika dia tidak tahu semua itu, maka kata-katanya atau pandangannya dan tindakannya itu dipandu atas kejahilan. Antara hamba Allah yang tidak dipandu oleh ilmu ialah mereka yang membawa kepada kehancuran daripada mendekatkan manusia ke arah kemaslahatan. Justru bertaubatlah wahai pemimpin PAS, berhentilah berpura-pura.